Okey, hari ini saya akan start dengan melukis. Saya nak lukis satu benda yang saya tak suka. Cuba korang teka apa benda ni. Tengok tu, oh ada kaki. Nampak macam kaki? Ada banyak ke? Oh banyak kaki dia. Depan mata, oh depan dia ada tajam, gigi ke apa tu? Ini adalah hammer. Dia punya saiz tu dalam 0.3 mm. Kecil je. Dia ada dekat kapet, dia ada dekat cushion, dia ada dekat dinding, dia ada dekat lantai. Yang paling saya tak suka, dia ada dekat kita punya katil, kat tilam kita. Dalam video ni kita akan study sikit, adakah hammer ni berbahaya dan macam mana kita nak basmi dia ataupun kontrol hammer kat rumah kita. Jom. Okay, first kita kena tahu yang hammer ni memang sangat-sangat kecil je. Dia punya saiz ni dalam lebih kurang 0.3 mm. Dia punya makanan utama dia adalah kita punya kulit kering. Kulit kita bila dah kering, dia melupas, dia bertebangan, join kita punya habuk-habuk kat rumah tu, benda tu akan dimakan oleh kita punya hammer. Secara umumnya, hammer ni bukan berbahaya sangat. Dia annoying tapi dia bukan terlalu berbahaya. Cumanya kalau ada orang ada asma ataupun dia ada allergic dengan hammer ni, akan datangkan mudarat pada diorang lah. Orang yang ada asma dengan orang yang ada allergic dengan hammer. Kenapa pula hammer ni boleh jadikan orang tu kena asma ataupun allergic? Sebabnya hammer bukannya dia gigit kita sangat ke apa. Tak, dia hanya makan kita punya kulit. Sebab tu dia banyak duduk dekat kita punya cushion, kita punya tilam, kita punya kapet. Dia suka duduk kat celah-celah tu sebab kita punya kulit banyak melekat kat situ. Yang membuatkan hammer ni berisiko pada orang yang ada alergi dengan asma adalah kerana dia ni kecil. Kemudian dia berak. Berak dia berterbangan dekat kita punya udara kat rumah ni. Dan bila dia mati, dia akan kering. Dan bila dia kering, dia akan pecah. Sebab dia kering dan pecah kan, pecahan-pecahan badan dia tu jadi habuk kat kita punya rumah. So rumah kita ni kebanyakan dia sama ada tai hammer, memang kulit kering kita, hammer yang dah mati. Kemungkinan besar. Selain habuk-habuk normal habuk lah, hammer ni pula dia benda hidup. Bila benda hidup, ada protein. Protein tu yang bila masuk dalam sistem pernafasan orang, kalau orang tu ada alergik, dia akan trigger dia punya alergik. Dan kalau orang ada asma, akan kena asma. Boleh buatkan kita tak selesa, gatal-gatal. Kadang-kadang kalau saya tidur, kalau tak pakai baju, tidur kat katil, perasan tak? Kalau jenis orang lelaki lah kan, tidur kat katil, kadang kita akan rasa benda halus bergerak kat belakang badan kita. Kita tengah baring ni, kita baring kat kita punya tilam, tidur je, rasa macam ada benda gerak. Kecil, halus dia gerak, slow. Kita perasan dia gerak. Itu hammer lah tu. Saya memang tak suka hammer tu. Sebab tu bila saya balik kampung kat Melaka, rumah kampung saya, memang yelah jarang lah masuk bilik. Lagi sekarang ni dah 7 bulan tak balik kampung, memang confirm bilik saya tu penuh dengan hammer. Memang kena saya vacuum, saya bersihkan semua. Saya kena buat macam-macam. Bila sebut bab pembersihan hammer ni, kita masuk pula topik di mana macam mana nak membasmi hammer. Bila masuk point kita nak membasmi hammer ni, kita kena kenal lah hammer dulu, baru boleh kita lawan dia. Okay, spesifikasi pertama adalah dia tidak boleh terlalu panas. Kalau suhu tu dalam lebih 60 darjah Celsius ke atas, okay, dia akan mati. Dan dia suka lembab. Dia suka tempat yang lembab. Okay. Bila sebut pasal lembab ni, saya suka ingatkan orang supaya jangan bagi rumah kita tu, dia punya humidity tu, kelembapan udara dia terlalu tinggi. Biasa rumah kita dalam 40% ke 60%. 40% ke 60% dia punya kelembapan udara. Kalau boleh jangan lembab sangat. Ada rumah orang tu sampai 80% dia punya kelembapan udara. Kenapa? Dia pakai yang cooler tu, yang air cooler, yang penyejuk udara tu kan. Tapi bukan aircon tau. Dia pakai yang yang ada ais tu. Yang ada penyejuk udara, yang macam ada kipas tu, keluar angin kat sini. Lepas tu dalam ni kita letak ais. Ais. Angin sejuk pun duk keluar kat sini. Kan? Angin daripada bilik kita masuk daripada belakang dia, yang depan ni keluar angin sejuk.
ais ni makin lama jadi cecair. Jadi air sebab dia punya haba daripada angin luar ni bila lalu dekat ais ni, haba tu disedut. Digunakan oleh ais ni untuk bertukar daripada ais kepada cecair. Jadi yang keluar ni adalah udara yang sejuk. Masalahnya, benda ni akan buatkan kita punya bilik kita tu, kalau lagi-lagi tempat yang tertutup, memang sejuk. Tapi dia punya kelembapan udara tu meningkat. Bila kelembapan udara meningkat, banyak tahu dia punya kesan yang tak elok. Kita tak boleh bernafas pada tempat yang terlalu lembab udara sebenarnya. Tak elok untuk kita punya rumah kita senang berkulat. Binatang macam hama tu suka. Dia punya kondisi dia tu optimum untuk dia membiak. Dan ketiga, dia punya jangka hayat dia. Kalau female, betina, dia boleh hidup dalam 90 hari. Kalau male, jantan, dia boleh hidup dalam sebulan je. Ini pun khusus untuk dust mite. Sebab mite tu adalah hama. Dust mite, hama habuk. Hama ada banyak jenis. Ada yang hama yang jenis macam scabies. Dia ada bertelur, lepas tu dia boleh masuk dalam kulit kita. Tu yang jadi gatal-gatal. Lagi-lagi bahagian private kita kan. Siapa duduk asrama mungkin pernah kena scabies. Saya pernah kena masa dulu. Hama ni ada banyak jenis. Cuma yang saya nak fokus dalam ni adalah hama jenis dust mite. Dia berak banyak. Lepas tu bila dia mati, dia akan jadi kering dan dia berterbangan. Dia punya bangkai-bangkai yang dah pecah-pecah tu, benda tu akan boleh menyebabkan alergi, gatal-gatal, masuk hidung apa semua kan. Batuk-batuk, bersin-bersin. Dan lagi kalau orang yang ada asma, memang kemungkinan besar kalau tempat tu banyak hama, dia senang semput. Bila kita dah kenal dust mite ni ataupun hama ni, kita dah boleh cuba untuk lawan dia. First, hama ni dia suka lembab. Kalau kelembapan tu 60% ke 80% kat rumah kita, itu dah memang environment yang seronok untuk hama ni membiak. Jadi, kita boleh kurangkan kita punya kelembapan udara. Satu solusi, kita boleh pakai dehumidifier untuk keringkan kita punya udara kita. Boleh pakai aircon, sebab aircon pun memang akan mengeringkan kita punya udara. Itu satu. Suhu yang terlalu rendah, dia tak suka. Dia suka duduk tengah-tengah. Kalau aircon tu kita pakai 20 darjah Celsius, dia memang tak berapa enjoy. Sebab tu bila kita tidur, kalau kita pasang aircon, kita tidur, dia akan ada lah dekat tepi-tepi badan kita. Sebab badan kita ni sumber haba. Kat situlah dia berak, kat situlah dia mengawan, kat situlah dia bertelur. Ada kadang dia naik muka kita, mengawan kat depan muka kita ni. Kita tak perasan. Masa tu kita tidur. Kita tu sumber haba yang seronok kalau tempat tu sejuk. Ianya tidak selesa untuk hama, tapi dia orang still boleh survive. Cara lain adalah dengan bunuh dia. Bunuh dia menggunakan haba. Dia senang mati. Kalau kita bagi haba yang lebih 60 darjah Celsius, kemungkinan besar untuk dia mati. Kita dah ambil bantal kita, jemur dekat kita punya, dekat matahari, memang dia akan mati. Telur-telur dia semua akan rosak lah. Akan mati, telur, lava semua dia akan mati. Sebabnya dia tak boleh tahan panas. Boleh basuh kita punya cadar-cadar tu dengan air panas, jemur kat matahari boleh. Ada orang sembuh wak panas. Maybe kat celah-celah katil ke celah-celah tempat yang susah kita nak approach, nak bersihkan. Wak panas boleh membunuh mite tu. Terpulang, banyak solution lain. Asal benda tu akan panas je, lebih 60 darjah Celsius, dia akan mati. Lagi tinggi lagi bagus. Nak pakai mesin ultraviolet macam ni pun boleh. Lampu ultraviolet ni mesin pula. Benda ni akan membakar segala benda-benda partikel kecil-kecil ni. Kalau kena dust mite, dia akan terbakar, dia akan mati. Bab kelembapan kita dah sentuh, bab suhu dah kita dah sentuh. Sekarang bab makanan. Apa yang dia makan? Kulit. Sel kulit mati yang dah kering kan, dia makan benda tu. Rambut-rambut kita dia makan. Jadi kena bersihkan rumah kita. Kena selalu vacuum. Kalau kita sapu sampah, kadang tak bersih sangat. Sel kulit mati kita terlalu kecil. Bila dia kecil, halus sangat, kita sapu kali dia bertebaran balik. Benda tu hama makan. Penyapu just untuk barang kasar okey lah. Untuk yang halus-halus ni pakai vacuum. Antara solusi vacuum yang boleh guna macam ni. Boleh guna vacuum yang macam ni. Taruh tepi sekejap. Ini. Ini saya dapat vacuum ni daripada Derma. Ni Derma ni, dia orang dah bagi vacuum ni lama sebenarnya, tapi saya tak buat lagi video dia. Jadi dalam video ni lah saya ambil kesempatan untuk product placement untuk benda ni. Lama dah dibagi, dia tanya lama saya dah. Dia macam vacuum biasa, cuma dia khusus untuk lawan hama lah. Dust mite. Okey, tengok. Bawah ni dia vacuum. Okey, fungsi vacuum kita dapat sebab ini khas untuk kita punya katil sebenarnya. Nampak ni ada banyak habuk ni kan. Ni habuk-habuk ni terdiri daripada kita punya sel kulit mati, telur-telur hama yang dah mati semua kat sini. Cuma yang ekstra dia ada
benda ni. Satu first extra dia ada benda ni. Benda ni adalah untuk vibrate. Dia menggetarkan kita punya katil. Okey, saya try on sini. Okey, nampak tu. Dia bergetar. Maybe tak nampak sangat lah dalam video ni, tapi memang bergetar. Dia laju, jadi korang akan dapat dia goyang je. Sini dia punya vacuum. Tak adalah kuat sangat, tapi boleh lah nak sedut. First dia bergetar. Kemudian dekat area sini ada lampu tau. Kita tengok kalau saya tekan, akan nampak warna biru. Biru tu apa? Biru tu adalah ultraviolet. Tengok ultra ungu. Kalau saya tekan sini, roller dia ni, dia akan menyala. Itu akan membakar kita punya mic ataupun kita punya hammer tu. So nampak produk ni dia punya konsep, dia getarkan dulu kita punya katil tu, tilam ke apa kan, katil, bantal ke apa. Dia getarkan dulu. So, umpama kita macam menepuk-nepuk bantal kita kan, sebelum tidur biasa kita tepuk-tepuk bantal kan. Lepas tu kita kibas-kibas kita punya tilam. Tepuk-tepuk tu bagi hama-hama tu semua tercampak dulu. Hama tercampak, dia punya telur-telur tu tertanggal pada permukaan cadar kita ke, bantal kita ke. Dia biar dia longgar dulu, dia tak melekat. Jadi dia punya vibration depan ni untuk melonggarkan. Kalau ada telur-telur yang melekat kat kita punya katil tu, telur-telur tu akan lalu dekat kita punya yang lampu tadi, yang warna biru tu kan. Itu adalah ultraviolet. Ultraviolet tu bila kena mikroorganisma, dia akan mati. Sebab dia panas. Dia umpama membakar tau. Kalau saya, ni umpama benda ni besar lah. Ini ultraviolet yang besar. Kalau saya on ni, dia akan color lebih kurang. Warna biru macam tadi. Biru cair pelik-pelik sikit kan, biru dia. Kalau saya tadah tangan kat sini, lepas tu saya bau, tangan saya akan bau terbakar. Sebabnya dia merosakkan ataupun dia membakar layer halus pada permukaan tangan saya. Bila kena dust mite ke yang benda-benda mikroorganisma ni, dia akan mati. Itu tujuan yang lampu kat tengah ni. Dan baru dia sedut kat sini. Itulah konsep dia. Ini daripada derma ni. So far saya dah pakai dalam 3-4 bulan dah dia hantar rasanya. Lama dia hantar. Saya tak review je lagi. Okey lah. Saya pakai okey, agak puas hati sebabnya memang berkesan. Kalau tak memang saya kalau tidur malam tu terasa macam ada benda macam halus-halus jalan kat badan saya sebab saya tidur tak pakai baju. Esoknya memang mesti dah lama tak pakai benda ni. Dia seminggu, tengoklah kalau saya rajin 2-3 hari sekali. Dia tu seminggu sekali. Tapi kalau dah lama-lama tak guna, tak tukar cadar pula tu, memang akan rasa benda berjalan kat badan kita masa tengah tidur. Saya tak suka. Saya terbawa produk. Cuma itulah, kita kena kenal dust mite ni, hama ni. Macam mana, apa dia punya perangai, apa dia suka, macam mana dia hidup, apa yang dia boleh buat pada manusia, apa gatal-gatal, bersin, batuk-batuk, hidung meraih, kulit kita ada kemerah-merahan. Benda-benda tu dia punya tanda alergik lah. Alergik pada dust mite. Bila orang ada asma, lagi ada possibility untuk buatkan asma attack tu jadi teruk. So kalau macam macam orang tua dah lama kat duduk kampung kan, kalau dia duduk kuat asma dia kan, balik kampung kemas. Bukan setakat lap lantai, bukan. Celah-celah permukaan tempat-tempat berhabuk tu semua kena lap. Atas almari banyak habuk. Hama suka duduk kat situ. Buang, kemas, lap semua kat situ. Bersihkan daripada habuk. Bawah katil, bersihkan. Kat katil tu, angkat tilam tu, bawah tu ada habuk-habuk kan. Bersihkan semua tu. Itu semua pot-pot hama tu. So, saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Okey, lupa. Kalau korang nak percuma e-book yang boleh buatkan orang rebut bisnes korang, bukan cabut, boleh pergi ke link bawah ni. Disponsor oleh Najib Asadok. Okey, contohnya ni, macam mana nak kenal audien. Kita kena tahu isu, masalah kita boleh selesaikan, pelanggan kita tu lelaki ke perempuan, umur dia berapa, status dia apa, lokasi dia kat mana. Ni banyaklah penerangan ni. Ini baru satu e-book, ada dapat 6 e-book. Korang pergi kat link bawah ni. Okey, itu sajalah. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq. Jumpa lagi. Assalamualaikum.